Selamat pandang Serai, Sekarang saya jemput yang berhormat Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Dipertua. Terima kasih Mak Menteri pengangkutan. Laporan Institut Penyelidikan Keselamatan dan Keselamatan Jalan Raya Malaysia, MIROS, meramalkan bahawa bilangan kematian di jalan raya tahun 2020 akan meningkat sehingga 10,716 orang. Seolah-olah kita melihat seperti satu zon perang. Kalau dilihat mayat-mayat 10,000 ribu itu di hadapan kita. Tuan di saya ingin bangkitkan dalam RUU yang akan dipindah ini. Dalam Seksyen 41, Fasal 3. Iaitu menyebabkan kematian kerana memandu melulu dan berbahaya. Persoalan saya, apakah maksud melulu dan berbahaya itu dalam maksud yang lebih objektif dan definisi yang lebih terperinci. Ia sebagai satu pengukuran kepada beban bukti yang akan dibawa ke mahkamah apabila berlaku kes yang melibatkan seksyen ini. Yang kedua, saya ingin memohon statistik pihak kementerian kes yang telah didakwa yang melibatkan seksyen 41 ini ini uh, sepenting dilihat bagaimana jika ada kes kemalangan yang betul-betul tidak ada niat untuk uh, membunuh tetapi uh, ketika itu juga tidak ada saksi yang dilihat maka uh, definisi memandu melulu dan berbahaya ini penting uh, untuk diletakkan di dalam section ini. Seterusnya begitu juga dalam section 44 uh, dalam maksud uh, menyebabkan kecederaan ya memandu semasa dalam pengaruh minuman uh, alkohol hon menyebabkan kecederaan adakah kecederaan itu juga uh, bermaksud uh, kecederaan yang menyebabkan uh, kecederaan kekal yang hilang upaya yang... mohmat Sik boleh minta penjelasan masa tak ada ya sikit ya okay. <laughs> boleh boleh? Ya, ha, ya Mohd. Kan? Terima kasih. Ya. Mohamad, kita membincang soal pemandu mabuk. Bagaimana pula pemandu cuai? Dia tidak mabuk, tapi dia cuai. Yaitu membawa lori, sebab lori ini besar, dia langgar hiah. Siapa dia suka? Akhirnya kematian 4-5 orang. Ini menteri pun, saya berharap Mohamad sampaikan kepada kementerian, kepada menteri. Ya. Cuba fikir, bagaimana pula apa hukuman kepada pemandu yang cuai? Dia tidak minum, tapi dia cuai. Jadi apa akan dibuat oleh kementerian kepada pemandu yang cuai ini? Baik. Terima kasih. Terima, Terima kasih kepada tangan. Ini. Ya, Insyaallah menteri akan menjawab. Tuan Deputi, kerajaan pernah membentangkan pelan tindakan alkohol 2013-2020 yang menggariskan strategi dan aktiviti yang bersepadu di peringkat kebangsaan bagi menghasilkan kesan sinergetik untuk mencegah dan mengurangkan kemudaratan alkohol. Saya meneliti pelan tindakan ini lebih menyeluruh melibatkan pelbagai kementerian dan agensi yang terlibat dalam isu ini. Oleh itu, saya berpandangan kerajaan sewajarnya mengeluarkan satu pelan tindakan baru dalam mengatasi isu arak ini. Kesinambungan kepada pelan tindakan yang akan berakhir pada tahun ini. Kita tidak boleh hanya bergantung pada satu langkah penyelesaian seperti dalam pindaan yang kita buat pada hari ini. Saya memahami perkara ini bukanlah di bawah Kementerian Pengangkutan tetapi ini ingin dijelaskan di Dewan Rakyat ini bahawa kerajaan perlu suatu langkah yang komprehensif dalam menangani isu arak ini. Tuan di Petua, Miros pernah menerbitkan satu kajian bertajuk Alcohol and Drug Use Among Fatally Injured Driver in Urban Area of Kuala Lumpur. 2012, data kajian tersebut menjelaskan bahawa tempoh masa berlakunya kemalangan yang melibatkan pemandu mabuk iaitu pada waktu malam dan memuncak pada waktu pukul 4 hingga 6 pagi. Waktu ini hanya orang ataupun hantu saja yang keluar di jalan-jalan raya. Tidak mungkin orang yang keluar daripada masjid pada waktu ini. Persoalannya apakah punca berlakunya kemalangan pemandu mabuk dalam tempur tersebut? Adakah si pemangsa keluar daripada pusat hiburan, pub dan kelab malam keluar dalam keadaan mabuk dan memandu? Jika tidak, dari mana mereka memperolehi minuman berkenaan sedangkan tempoh tersebut tidak dibenarkan penjualan arak. Jika seorang pemabuk yang keluar daripada satu-satu pub memandu sehingga menyebabkan kemalangan, adakah pub atau pusat hiburan tadi akan turut dikenakan liability? Tetapi liability ini tidak ada. Ini kelompokannya yang perlu kita isi. Begitu juga aspek pemberian lesen kepada premis yang melalui syarat yang ketat. Saya lontarkan perkara ini kerana kita perlukan langkah yang lebih komprehensif dalam isu ini kita perlu letak syarat yang ketat kepada pengusaha pusat hiburan yang menjual minuman beralkohol supaya tidak membenarkan pengunjung keluar dalam keadaan mabuk maknanya kita perlukan langkah yang strategik untuk mencegah sejak dari awal Sik, tidak berhenti laluan. kepada Sik. langkah peningkatan hukuman ini si masa laluan. dah dah tamat eh, minta maaf saya nak akhiri saya nak rumuskan tuan dipetul kita perlukan kempen yang berterusan dalam isu ini arak jelas membawa ketidakharmonian dalam masyarakat. Kita semua jelas perkara ini tidak mengira bangsa, agama, warna kulit dan sebagainya. Jika seorang seorang pemabuk walaupun tidak memandu, mereka akan tetap mendorong kepada keganasan dan ketidakharmonian dalam masyarakat dan keluarga. Tuan Deputua, terima kasih. Terima kasih,